Apa khabar semua? Saya harap kamu semua sihat seperti saya. Tajuk kita pada hari ini ialah Ayat Tunggal dan Ayat Majmuk. Jom kita mulakan. Ha, apa itu Ayat Tunggal? Ayat yang terbina daripada dua bahagian iaitu subjek dan predikat. Subjek, bahagian ayat yang diterangkan. Predikat, bahagian ayat yang menerangkan subjek. Kali mencuci kereta di halaman rumah. Ibu pergi ke pasar. Kelvin ialah adik sepupu saya. Pokok jambu itu berbuah lebat. Apa itu ayat majmuk? Ayat yang dibina dengan mencantumkan dua ayat tunggal atau lebih. Menggunakan kata hubung yang sesuatu. Contoh, ayat tunggal. Saya suka bermain bola sepak. Saya suka bermain hoki. Ayat majmuk, saya suka bermain bola sepak dan hoki. Sekian, terima kasih.